Brown. C. Gray. D. Green. B. Orange. F. Purple. G. Pink. H. Red. I. Sky blue. J. Yellow. K. Beige. L. Blue. M. Brown. N. Gray. O. Green. P. Orange. Q. Pink. R. Purple. S. Red. T. Sky blue. U. Yellow. V. Orange. W. Blue. X. Brown. Y. Gray. Z. Green.